Welcome back to my channel. Hi, welcome back to my channel. Okay, hari ni Ati nak call Echo. Okay, jom. Dan ni video untuk Ati kita yang happy 1K subscriber. Okay, firstly Ati baru balik kerja, so rasa macam mood tu nak beli barang Echo. So Ati macam nak hilang kat detik tu, Ati hilang balik barang Echo. And then banyak gila barang baru, so korang kena tahu apa dia barang baru. Jom. Okay, barang yang pertama. So bekas ni pun Ati beli untuk kedai RM2 juga, untuk Ati letak kat dalam laci nak spraykan dia. So jadi tersusun lah. So Ati beli yang rak ni 4. Dia warna light grey gitu. Sebab tema rumah ni pun light grey. Janji grey. So dark ke light ke, whatever lah, jadi grey. Okay, first barang yang korang, okay, dalam first yang Ati akan tunjuk dalam ni ialah dalam ni semua barang-barang yang contoh dia dalam untuk barang keperluan first aid lah. So barang pertama ialah yang ni, korang nampak tak? Elastic bandage. Okay, oh, okay, elastic bandage ni memang kena ada dalam first aid punya storage. So Echo je, why not? So yang ni 4 inci kali 3.4. Aku dah yat kot. Okay, so korang boleh guna kalau korang emergency lah. Ni terseliuh ke apa ke. So memang kena ada dalam untuk satu rumah. Okay, barang kedua ialah ghost room. Okay, benda ni memang korang patut dah wajib ada dalam satu rumah lah. Okay, benda ni untuk clean injured area gently. Okay, nanti korang boleh baca barang baru. Sebelum ni Ati tengok tak ada lagi, sebab setiap week minggu Ati akan apa nama pergi kat Echo, so tengok barang baru. So yang ni memang tak ada lagi, ni first Echo keluar. So korang boleh beli RM2.10 je. So korang boleh beli, okey. Kedua, ketiga barang dia ialah ubat tradisional minyak gamak asli Langkawi. Yeay. So korang memang kena ada minyak gamat lah untuk korang letak kat tempat luka-luka ke, jatuh ke, apa ke. So korang wajib ada. Satu, mai kita tengok. So simpan balik lah. Okay, saya pun letak kat tangan. Kita buka. Oi, melewak. Sila buka ba.
koyak sikit. Okey. Contoh eh. So ni dia punya. Wah, cute-nya. Besar juga weh. Dah tangan Aunty ni besar dah. Ni pun besar juga. Nice. Lepas tu dia punya gam sangat kuat. So kalau hampa nak menumbuk pun hampa boleh. Dia tak terkeluar tau. Ada setengah Aunty Plus ni terkeluar. So dia sangat kuat gam dia. So korang boleh beli. Gerak cepat, gerak cepat. Barang baru keluar weh. So barang yang ni ialah mask. Okey, sebelum ni Aunty beli untuk anak Aunty, packaging dia warna biru. So packaging yang kedua dia orang keluar ni warna orange. Orang boleh dapatkan dia punya corak pun cantik. Orang boleh tengok. Wah, ni sesuai untuk perempuan lah. Yang biru untuk laki kot. Wah, nice-nya. Mesti anak gegar lah. Mama, mas mana? Mas mana? Lepas tu, jom. Barang terakhir yang korang kena ada dalam first aid ialah ni. Ni tak pernah ada lagi dekat Eko. So, ni barang terbaru dorang. Iaitu Go-Go Pain. Ni untuk yang my period segugut. So kat dalam ni ada berapa? 2 sheet je. So berbaloi. Untuk yang first day period setengah orang tu last period pun dia sakit. So korang boleh lah guna ni. Hati tak nak buka lagi. Sayanglah. Tak sebab tak sakit lagi. So korang boleh beli. Ta-da. Barang seterusnya ialah perfume untuk kereta. Nika Air Freshener. Okey, korang boleh tengok. Yang ni stick. Ni diorang bagi 4 mungkin lah yang Hati tahu. Satu minggu satu stick. Second minggu stick kedua. Third minggu untuk stick ketiga. Dan minggu terakhir adalah ini. Mungkin lah. So nak bagi rasa fresh pagi-pagi or what, Hati ambil Prisa Orange. So korang boleh try. Okay, barang seterusnya ialah wardrobe freshener. Lemon muhung lah hang Aunty. Okay, lavender. So dia kata kat sini dia wangi sampai 30 hari. Let's try. Kita letak dalam almari kita. Lepas tu dia bahabar jangan makan. Okay, satu hal lagi weh. Aunty ada dengar lah kalau lah benda ni dah kering. Lepas tu ampa buka. Lepas tu ampa letak dalam flush tu. So bila kembang, bila ampa flush keluar air tu kan, air tu akan jadi wangi. So nanti benda ni ampa janganlah buang. Sayang weh. Benda boleh guna sampai 2 function. So korang try je lah. Okay, let's try. Okay, barang seterusnya ialah Pepsodent, ubat gigi. So kalau pergi supermarket, selalu ubat gigi dalam harga RM3 lebih, RM4 lebih, RM5 lebih. So ni Pepsodent ni, dia kan jenama kan, keluar kat TV. Lepas tu satu hal lagi, yang ni Pro Florida Complex. Lepas tu Micro Calcium Active. So memang sesuai untuk korang yang gigi macam Aunty dah 3 series macam ni. Lepas tu sorry. Lepas tu yang ni memang bagus. Rasa-rasa macam nilu gigi tu kan, rasa macam hilang. Aunty memang pakai Pepsodent je. Baguilah. So let's try. Okay, barang seterusnya ialah bateri. Okay, ni bateri 3A. Memang patut ada dekat rumah apa. Sebab apa?
hampa boleh letak kat bateri jam, hampa boleh letak kat bateri remote control untuk TV tu. Lepas tu hampa boleh letak kat remote control untuk aircon. Lepas tu hampa boleh letak untuk lampu hak malam tu ke, hak yang old tu ke, hak yang IKEA punya lampu tu kan. So memang mereka guna bateri. So hampa bolehlah guna ni. Dalam ni dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ada 8 balut. Dalam 1 bulan hampa beli 1 ni je. So kalau tu takkanlah hampa pakai tu 4 jam kan. Balut try jom. Tada! Barang seterusnya ialah benda ni tak pernah lagi hati nampak. So korang boleh tengok. Ni untuk drain basket. Untuk keringkan contohlah hampa basuh buah ke, hampa basuh hampa punya macam garfu ke, chopstick ke, hampa bolehlah pakai benda ni. So Ati ada tengok tadi apa function dia. Okey, faham. Yang ni dia boleh adjust. Contohlah sinki hampa besar ni je. Hampa tak ada adjust. Kalau hanya sinki hampa tu besar, boleh panjang lagi weh. So memang baloi dia punya plastik pun keras, tak macam sebelum-sebelum ni. So warna grey lagi. Okey, hampa boleh try. Pipi aku cepat weh. Tada. Okey, barang seterusnya. Okey, barang seterusnya ialah Fashion Plastic Family. Beautiful 100%. Oh, gitu. Okey, jom kita buka. Made in China. Okey. Ni dia tadi dia ada dua color, satu warna biru, satu warna macam ni. So grey tak ada. Nampak macam warna ni eksklusif sikit. Cantik lah. Tahan weh. Aku cuba dengar. Rasa tebal gitu. Ni boleh buat panjang. So be careful. Rasa macam kemas gila weh. Apa so hampa letaklah cawan. Pak hampa letak cawan. Kan nak raya kan? Boleh prepare untuk raya. Letak sini. Gitu. Cantik weh. Mungkinlah beli satu tapi tadi tak banyak dah. Cepat gila orang ambil. So hampa, apa lagi? Jom try. Okay, for the last barang untuk Ati haul ialah hanger. Hanger ni tak pernah lagi Ati nampak. Nampak warna ni tau, warna ni. Bukan tak pernah nampak hanger, tapi warna ni. Satu hal lagi, dia sangat tebal. Okey. Dia ada 6. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So dia ada 6. So korang boleh beli dekat Eco. Hanya di Eco Shop. So rumah Hati memang Hati jenis tak lipat kain. Semua hanger. Memang memerlukan banyak hanger. Sebab penat lah kita kerja. Lepas tu mana nak sempat nak lipat-lipat. Ada benda lipat lah. Sebab contoh-contoh hak sotong tu ke, udang tu ke, benda tu Hati lipat. Tapi baju-baju tak banyak lipat. So Hati memang gantung dekat yang IKEA. So apa boleh beli. Yang ni memang sangat tebal. So berbaloi lah. Apa beli 6 pieces RM9. RM9 dalam duit. RM2 sekupang. So jangan lupa beli. So jumpa lagi dekat next apa? Okay, next haul untuk Eco. Nantikan video Hati dan jangan lupa subscribe, like, share dekat kawan-kawan hampa kalau nak tengok barang-barang baru. Lepas tu kalau nak dengar Hati beletik pun boleh. Lepas tu macam-macam lagi Hati akan tunjuk. Masak itu Hati dah tunjuk, lala masak lemak. So kalau korang nak tiru cara kampung macam tu, korang boleh try. Okay, korang jangan lupa like and tekan button all notification. Bye. Assalamualaikum.